عاد أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن نصره وواlah. Alhamdulillah, kita melanjutkan syukur sebanyak-banyak kepada Allah kerana dapat lagi peluang untuk bersama-sama dalam tazkirah online Persatuan Ulama Malaysia. Dan saya diminta untuk mengganti seorang sahabat yang sepatutnya hadir dan berpeluang bersama dengan tuan-tuan pada kesempatan kali ini, tapi beliau berhalangan dan saya mengambil kesempatan untuk memenuhi slot pada hari ini, hari yang keempat kita sama-sama menjalani ibadah Ramadan. Dalam pertemuan pertama di mana tuan-tuan bersama-sama dengan saya telah memetik ayat daripada surah Al-Baqarah yang sangat biasa dengan kita, iaitu ayat 185 daripada surah Al-Baqarah, iaitu firman Allah SWT, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran untuk menjadi hudan, untuk menjadi petunjuk, pembimbing, panduan kepada mereka-mereka yang seluruh manusia, terutamanya kita umat Islam, yang memang Al-Quran itu diturunkan untuk kita melalui junjungan Rasul sebagai salah satu daripada mukjizat baginda SAW. Dan dia terus berada bersama-sama kita dengan jaminan Allah. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Aku yang menurunkan az-zikr, yakni Al-Quran ini, dan akulah yang bertanggungjawab untuk menjaganya. Berkaitan dengan Ramadan, salah satu daripada tradisi dan amalan, bahkan sunnah Nabi kita SAW. Kerana bulan Ramadan disebut atau disinonimkan dengan bulan Al-Quran. Kerana permulaan Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan ini tadi. Dan salah satu daripada amalan-amalan yang selalu kita berusaha untuk melaksanakannya apabila berada di bulan Ramadan khususnya, dan di waktu-waktu lain sepanjang tahun, ialah tilawatul Quran, iaitu membaca Al-Quran Karim. Dalam kesempatan ini saya ingin mengajak semua muslimin muslimat, dan mungkin ada di kalangan kita yang nak sebut apa, mungkin salah faham, salah tanggap, yang menganggap bila kita baca Quran tidak lain tujuannya adalah untuk mendapat ganjaran pahala daripada Allah SWT. Dan kita telah sebut juga dalam pertemuan terdahulu, Nabi sendiri SAW menyebut baca Al-Quran itu akan dihitung dan dikira berdasarkan huruf yang kita baca. Dikatakan alif lam mim bukan satu huruf, tapi alifnya satu huruf, lamnya satu huruf, dan mimnya satu huruf. Setiap huruf akan dikurniakan dengan 10 pahala. Gambarkanlah seperti yang telah kita sebut juga, sekian huruf, 300,000 lebih huruf-huruf Al-Quran, dan diganjarkan dengan 10 pahala bagi setiap huruf yang dibaca. Dia telah mengundang untuk kita yang dapat khatam Al-Quran ini sepanjang Ramadan melebihi daripada 3 juta pahala. Inilah yang mendorong kita supaya kita terus mengambil peluang mendampingkan diri kita dengan Al-Quran Al-Karim. Muslimin dikasihi, muslimat yang dirahmati Allah. Di samping itu sebenarnya ada di sana tujuan dan hasrat lain. Jadi kalau kita hanya semata-mata untuk merebut pahala, kita telah rugi dengan tujuan-tujuan yang lain yang terlalu banyak sebenarnya untuk disenaraikan.
Saya hanya akan dapat berkongsi sekadar yang sempat dalam kesempatan ini untuk kita melihat tujuan lain atau niat lain yang perlu kita letakkan dalam minda kita apabila kita mendampingi Al-Quran. Yang pertama ialah dengan niat untuk menjadikan dia sebagai hidayat dan petunjuk kepada kita. Ayat yang saya bacakan tadi pun, ayat 184 daripada surah 185 Al-Baqarah menyebut Al-Quran adalah hudan linnas, petunjuk panduan bagi seluruh manusia. Dan tidak akan dimanfaat kecuali orang-orang yang tujuannya untuk mendapat ketakwaan kepada Allah SWT. Bahkan Al-Quran ini, Al-Quran dalam awal daripada surah Al-Baqarah telah menyebut Al-Quran itu menjadi panduan petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Jadi dia adalah panduan untuk setiap mereka yang bertakwa. Sifat-sifat takwa mungkin agak panjang kita ulaskan, dan memang di sana dalam awal surah Al-Baqarah itu pun antara lain telah dinyatakan beberapa sifat orang-orang yang muttaqin menyusuli ayat yang kita bacakan tadi di awal surah Al-Baqarah itu tadi. Dan sebanyak mana kita membaca, maka sekadar itulah atau sebanyak itulah nantinya kita akan mendapat petunjuk dan panduan daripada Al-Quran itu tadi. Sebab itulah surah Al-Ma'idah ayat 16 Allah Ta'ala berfirman, yahdi bihillah manittaba'a ridwanahu subulas salam. Jadi jalan Al-Quran akan dapat menjadi panduan sebanyak mana kita memanfaatkan dia. Jadi jadikanlah Al-Quran ini sebagai kitab hidayah untuk kita menyedut dan melaksanakan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan, sebab dinyatakan di sana pun Al-Quran itu adalah hudan lil muttaqin, petunjuk dan panduan untuk mereka yang bertakwa. Itu yang pertama. Yang kedua, mesti ada juga dalam minda kita niat untuk mencetus ataupun untuk mendapatkan rahmat daripada Allah SWT. Allah Ta'ala dalam satu ayat daripada surah Fussilat menyebut tanzilun minar rahman ar-rahim. Al-Quran diturunkan daripada Allah yang bersifat dengan Ar-Rahman, dan dia juga adalah Allah yang bersifat dengan Ar-Rahim. Dan seru itu, maka pembaca, orang yang membaca Al-Quran satu hal, dan yang keduanya ialah untuk kita menjadikan dia sebagai titik rahmat. Agar Allah Ta'ala rahmat itu bukan hanya untuk orang yang membaca, tapi semua kalangan yang melibatkan diri dengan Al-Quranul Karim. Sebab dalam surah Al-A'raf ayat 204, Allah Ta'ala memerintahkan apabila kita berhadapan dengan Al-Quran atau mendengar Al-Quran, atau ada sahabat kita yang membacakan Al-Quran, apa perintahnya? Wa iza quri'al Quran fastami'u lahu. Bila dibacakan atau kamu mendengar Al-Quran dibacakan kepada kamu, maka dengarlah dia. Perintah datang dalam bentuk perintah supaya kita mendengar. Wa ansitu, dan diam. Diam dengan penuh hati-hati untuk mendengar Al-Quran yang dibaca. Untuk apa itu semua? La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu akan mendapat rahmat. Jadi semua pihak yang membaca mendapat rahmat, yang mendengar juga dapat rahmat. Jadi kita dengan Al-Quran sebagai kitab rahmah, kita membaca dengan tujuan untuk mendapat rahmat itu tadi. Bahkan Nabi sendiri SAW telah menyebut juga, dia kata tidak akan berhimpun satu kaum di mana-mana rumah daripada rumah-rumah Allah, yatluna kitab Allah. Mereka tilawah, mereka baca Al-Quran. Wa yatadarasunahu, dan mereka belajar Al-Quran itu di sana bersama-sama mereka. Kecuali kata Nabi, illa nuzilat alaihimus sakinah, kecuali akan diturunkan kepada mereka sakinah, ketenangan. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan diratakan kepada mereka rahmat. Wa zakarahumullahu fi man indah, dan Allah Ta'ala menyebut-nyebut orang-orang yang membaca Al-Quran dan hadir dalam majlis Al-Quran itu di kalangan mereka yang dekat dengan Allah Ta'ala, yakni para malaikat.
Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim rahmatullahi alaih. Yang kedua. Yang ketiga, bila kita baca Al-Quran, sebenarnya kita bermunajat dengan Allah SWT. Dan sebaik-baik, sebesar-besar munajat, seperti mana disebut dalam satu hadis kudusi, satu hadis kudusi, ialah apabila kita membaca surah Al-Fatihah. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kursi itu, aku telah membagikan as-salah, yakni solat yang dirikan itu, baini, di antara aku dengan hamba-hamba aku. Disfain, dibagi kepada dua bahagian. Wali abdi masa'an, bagi hambaku apa saja yang dia minta. Artinya Allah Ta'ala akan kurniakan apa saja yang kita minta daripada Allah Ta'ala. Sebab itu dalam kes baca Al-Fatihah ini, Allah SWT dalam hadis ini menyebut, bila kita baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah Ta'ala akan menjawab balik, Hamadani Abdi, hambaku telah memujiku. Ini adalah munajat. Seolah-olah kita berdialog dengan Allah Ta'ala. Bila kita baca satu ayat, Allah Ta'ala akan jawab balik. Jadi sebenarnya, membaca Al-Quran adalah dengan niat untuk bermunajat dengan Allah SWT. Sebab itulah di antara adab yang dilakukan oleh para solehin apabila mereka membaca Al-Quran, seolah-olah mendengar apa yang diperintahkan oleh Allah SWT melalui ayat itu. Kalau ada di sana ayat yang kita baca meminta kita supaya beristighfar kepada Allah, mohon keampunan daripada Allah. Para salafus soleh dulu berhenti dulu dan beristighfar dengan menyebut astagfirullah. Dan apabila jumpa dengan ayat untuk memuji Allah, mereka akan berhenti juga untuk menyebut subhanallah. Dan inilah gambaran munajat dari sebalik apa yang dapat kita lihat daripada pembacaan atau tilawah Al-Quran itu tadi. Itu yang ketiganya. Yang keempat, dalam satu ayat daripada surah Al-Isra ayat 82, Allah Ta'ala menyebut, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa' wa rahmat wa shifa' wa rahmah lil mu'minin. Diturunkan daripada Al-Quran itu tidak lain kecuali untuk menjadi penawar dan juga untuk menjadi rahmah bagi mereka yang beriman. Jadi sebab Al-Quran adalah menjadi penawar kepada semua mereka yang menjadikan dia sebagai penawar. Sama ada penawar untuk tubuh badan fizikalnya, penawar untuk kerohaniannya, jiwanya, termasuk juga penawar untuk hatinya. Jadi Al-Quran itu dijanjikan oleh Allah Ta'ala sebagai satu penawar. Jadi kita bila baca Quran, seolah-olah kita telah mengambil satu penawar yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang keempat. Yang kelima, untuk belajar dan mempelajari, belajar dan mengajar. Dalam kes ini, Nabi kita SAW telah bersabda dalam satu hadisnya, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik daripada kamu adalah mereka yang belajar Al-Quran dan kemudiannya mengajar Al-Quran. Jadi baca, belajar dengan dua tujuan. Pertama untuk belajar, dan yang kedua, bila kita jadi ahli Al-Quran, dapat menguasai ilmu Al-Quran dalam bidang-bidang berbagai-bagai itu, bukan saja kita belajar, kita juga bertanggungjawab untuk mengajar orang lain dengan Al-Quranul Karim itu tadi. Juga seperti yang telah kita sebutkan tadi, dalam hadis riwayat Muslim yang saya sebut di awal tadi, disebut di sana, وَيَتَدَارَسُونَهُ, mereka belajar, bainahum, sesama mereka, di kalangan mereka. Memang disebut di situ. Jadi Al-Quran adalah satu bahan yang perlu dipelajari dan diajari, supaya kita kata akan menjadi umat yang jelas dan paham dengan Al-Quranul Karim, insya-Allah. Yang keenam, itu yang keenam, dan yang kelima dan yang keenam, minta maaf tuan-tuan ya. 5 belajar dan untuk mengajar. 2 sekaligus,
dalam satu slot, iaitu belajar dan mengajar. Dan yang ketujuh, belajar saja belum memadai. Harus diiringi dan disertakan dengan satu lagi item, iaitu beramal dengan Al-Quran. Jadi ini tanggungjawab kita bukan saja belajar, bukan saja paham, tetapi harus disusuli dengan bertindak, beramal dengan Al-Quran itu tadi. Dalam surah Al-Baqarah ayat 121, Allah Ta'ala berfirman, Alladzina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatih. Alladzina atainahum, mereka yang telah dikurniakan kepada mereka oleh Allah Al-Kitab, Al-Quran, yatlunahu, hendaklah ditilawah. Haqqa tilawah, dengan sebenar-benar tilawah. Sebab itulah para sahabat yang merupakan generasi awal yang begitu dekat dengan Al-Quran. Sebagai contoh, seorang tokoh besar yang disebut oleh Nabi sebagai figure yang harus menjadi tempat rujukan di dalam ilmu Al-Quran. Khuzu Al-Quran, ambillah kamu Al-Quran ini min khamsati nafar, min arba'ati nafar, minta maaf, daripada 4 individu. Salah satu daripada 4 yang disebut itu ialah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Dalam bab beramal ini, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud pernah menyebut, walladhi nafsi biyadih, demi diriku berada di tangan Allah SWT. Di antara hak tilawah yang disebut oleh Sayyidina Abdullah ialah pertama, menghalalkan segala yang halal. Al-Quran datang bagi menjelaskan antara halalnya dan juga haramnya. Yang dihalal, hendaklah dihalalkan. Itu adalah hak tilawah. Yang diharam, hendaklah diharamkan. Dan seterusnya, dalam bab baca, wa yaqra'ahu kama anzalahullah. Kita baca Al-Quran ini sebagaimana ianya diturunkan oleh Allah SWT. Jadi generasi awal dulu, mereka dengar, ambil langsung daripada Sayyidina Rasulullah SAW, dan mereka membacanya. Dan Nabi juga kadang-kadang ada masa dia meminta orang lain membacakan kepadanya. Dan inilah ditunjukkan kepada kita oleh banyak contoh. Antaranya Sayyidina Ubay bin Ka'ab yang telah diminta oleh Nabi untuk membacakan. Dan Nabi menjadi pendengarnya. Masya Allah. Ya. Bahkan Nabi kita SAW juga nanti menyebut, didatangkan nanti pada hari kiamat dengan Al-Quran bagi orang-orang yang membaca Al-Quran itu, alladzina kanu ya'maluna bihi fid dunya. Sejauh mana mereka beramal dengan apa yang ada dalam Quran tadi semasa mereka dihidupkan di dunia. Didahulukan dengan surah Al-Baqarah, disusuli dengan surah Al-Imran, yang kedua-duanya menjadi penyelamat bagi siapa saja yang mendampingkan diri dengan dua surah itu. Sebagai contoh. Dan seluruh Al-Quran sematunya. Sebab itulah Abdullah ibn Mas'ud sendiri radhiyallahu anhu menyebut, dia kata, di kalangan kami ini, apabila kami belajar, tidak kami belajar kecuali 10 ayat. Dan tidak akan melaluinya atau menjangkauinya hatta ya'rifu ma'anihin, sehingga mereka mengetahui makna dan maksud daripada ayat yang dibaca itu, wal amalu bihin, dan mereka beramal dengan ayat-ayat yang dibaca itu. Itu juga perlu dijadikan panduan dan dijadikan azam setiap kali kita bersama-sama dengan Al-Quran Al-Karim. Seterusnya, kita baca Al-Quran, mempelajari Al-Quran dengan azam, dengan niat untuk menjadikan dia sebagai at-tazkir, menjadi peringatan dengan Al-Quran yang dibaca itu tadi. Sebab itu dalam surah Al-A'raf ayat 2, Allah Ta'ala menyebut dalam firman-Nya, wa zikra lil mu'minin, menjadi peringatan kepada mereka-mereka yang beriman. Kul innama unzirukum bil wahyi.
Katakanlah bahasa sesungguhnya aku mengingatkan kamu dengan wahyu. Surah Al-Anbiya ayat 45. Walaqad yassarnal Qur'ana lizikri fahal min muddakir. Surah Al-Qamar ayat 22. Aku permudahkan bagi kamu Al-Quran untuk menjadi peringatan, apakah tidak kamu mengambil peringatan daripadanya. Itu yang ke-8. Yang ke-9 dan mungkin yang terakhir yang boleh kita kongsi dalam kesempatan ini, insya-Allah ada kesempatan kita akan sambung lagi, ialah untuk mengajak orang lain kepada Allah SWT, khususnya melalui ajaran-ajaran yang telah diturunkan kepada kita melalui Al-Quran. Hal inilah kita dapat lihat dalam sejarahnya banyak. Hatta kalau disebut di sana antaranya golongan jin, apabila diperdengarkan kepada mereka oleh Nabi SAW beberapa ayat daripada Al-Quran itu, mereka telah mengatakan, inna sami'na Qur'anan ajabah. Tengok, inna sami'na Qur'anan ajabah. Kami telah mendengar Quran yang sangat mengkagumkan. Yahdi ila rushd, mengajak kepada kebaikan. Fa'amanna bihi, maka kami beriman dengannya. Walam nusyrik bi rabbina ahada, dan kami tidak syirik kepada Tuhan kami dengan sesuatu apapun. Justru itulah Nabi SAW telah merumuskan isu menyampaikan ataupun dakwah ini dengan satu ungkapan yang sangat pendek tapi cukup bermakna. Apabila baginda SAW memerintahkan supaya kita semua melaksanakan perintah balighu anni walau ayah, sampaikanlah daripada aku walaupun sepatah kata atau satu ayat. Tak mungkin dalam kehidupan kita hanya mengetahui satu ayat. Kalaupun satu ayat kita tahu, satu ayat itu harus kita kongsi dengan orang lain. Mudah-mudahan pertemuan kita pada kesempatan petang ini akan memberi sedikit manfaat. Saya ingatkan diri saya pertamanya, dan saya panjangkan ingatan ini kepada semua rakan-rakan dan para sahabat semua. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Selamat menjalani ibadah Ramadan dan selamat terus mendampingkan diri kita dengan kitab panduan Al-Quran Karim. Mudah-mudahan kita akan dapat menyedut berbagai-bagai perkara kebaikan-kebaikan yang begitu banyak di dalam kitab suci, kitab panduan untuk kita semua. Sekadar itu saja. Qul qawli hadza, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما